Alhamdulillah. Yo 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 yo. Sikit lah, Jok. Wah. Lebih babon, Jok. Aduh, kencing tu. Kencing. Mantap, mantap je, Jok. Wah. Okey. Mantap, mantap. Ya, aku osok dua. Osok dua. Dikasih bonus satu. Mantap, mantap, mantap. Babon, babon dikit. Cik Guntar nembak. Tidak akan. Kelaparan, guys. Aduh. Tadi lu mah ayam, guys. Alhamdulillah. Oke. Agliur, agliur. Agliur. Singa. Singa aman belum? Aman. Bobon lek. Lagaran cek dek ini. Ya. Bobon. Nggih. 4 jari. Mantap. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Iya juga. Sebentar. Wah, kenek jorak je. Tu cawalannya kenek je. Cawak, cawak. Kenek cok. Kenek cok. Kenek cok, ikilo cok. Kenek. Oh, kenek cok. Mantap cok. Mantap cok. Ikilo. Oh. Babon cok. Agliur lagi. Agliur cok. Aduh. Mantap kawan. Cok, mana lah cok. Dekat kawan. Ya bunda aja. Oh, wah. Okey, of course. Babon nak. Wah. Kiu kiu. Alhamdulillah. Yo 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 yo. Sikit lah tu. Wah. Lebih babon tu. Aduh, kencing tu. Kencing. Mantap, mantap je. Wah. Okey. Masih nyilam ah, monyol boleh. Okey, kenek lagi Mas Bro. Pokok lah Mas Bro, aku tidak ada bakaran Mas Bro. Mas Bro, oke, mantap. Double strike. Double strike. Mak bisa ya setong si badang. Saya enggak sih aduk je nekek je ne. Wah, double strike bola. Double strike. Double strike. Lagaran. Aduh, setong. Mantap, mantap. Ya, aku osok dua. Osok dua. Dikasih bonus satu. Mantap, mantap, mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Dalun, dalun, yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Nyongol, rampe, rampe. Oke. Geli cu. Mainkan, mainkan si rambu ya. Teka geli. Ada. Zong, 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 zong. Ada, aduh, aduh, ada tarik. Aduh, ada, zong, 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 zong. Tak boleh. Bismillah. Un boror. Ira pun temor je pada. Oke. Masa. Masa juga. Tak kena je. Loh. Aloncat kawan. Ya. Dek kening. Dek kening kawan. Aloncat kawan. Aduh.
Gagal kawan. Jancuk. Gagal kawan. Aduh. Kening je. Kening je. Kening je. Kening je. Kening je. Apa ada je? Oh, ngening kawan. Ngening kawan. Mantap, mantap, mantap. Mantap kawan. Lagi je. Masa batang di gila ke ni pun tuan. Mantap, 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 mantap. Lanjut. Awal-awal lagi ya. Awal bosang anjur aja tembak. Oke. Ada aku langsung terdara aja. Gancok. Langsung meninggoy. Aduh, meninggoy langsung kena kepala. Aduh. Oke. Di mana? Iya mana tu di gulung ampun je. Hah? Iya entah lagi. Mulai tahu mungkin dalam yang kak jadi toro. Wah, bagus. Lagi. Oke, lanjut. Ayo, mana lagi? Oke, mana lagi? Yo, oke. Oh, kena lagi mas bro. Oh, oh, kena lagi ya bro. Eh, polong. Eh polong, eh polong. Wah, cine cuk. Ada pagi segini je. Aduh, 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 tepat lagi. Cine cuk. Aduh, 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 aduh. Oh, tepat ke buduk. Tepat ke buduk. Tak apa, alhamdulillah masih hidup. Aduh, jadi gak fresh. Aduh. Oh, okay, lanjut. Cak Guntar nembak, tidak ngakan. Aduh. Alhamdulillah. Hasil hari ini. Kilo dia kena. Hancur. Mantap. Nila. Yeah.